Kerajaan negeri tidak pernah sama sekali mengabaikan kebajikan kaki tangan kontrak di negeri Melaka. Ini terbukti apabila semua lantikan kontrak ini diberikan kemudahan yang berkelayakan sebagaimana yang diperincikan melalui keliling perkhidmatan yang berkaitan. Selain daripada itu, kerajaan negeri juga menyediakan ruang dan peluang penambah baik kompetensi masing-masing melalui latihan yang diperlukan. Kerajaan negeri sentiasa memberi peluang yang sama rata kepada semua penjawat awam tanpa mengira status pelantikan.